Kalau ketika kita ni menagih-nagih cinta manusia, bang, sayanglah saya bang, bang hargailah saya bang, saya beranak, anak-anak tu, saya susah payah mengandung, melahirkan, saya susah payah, awak ni hargailah saya. Minta dengan manusia semakin kuat minta dengan Allah. Maka ketika itu kita fikir, kita ingatlah nama Allah ya Syakur, Allah yang maha menghargai. Ya Allah, berilah rasa menghargai dalam hati suamiku ya Allah. Ketika kita menagih kasih sayang daripada anak-anak kita yang mula lebih sayang menantu kita, kan daripada nikah dia lebih ni, kita pun rasa anak kita tak sayang. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah yang maha pengasih, yang maha pemurah. Ya Allah, berikanlah kasih sayang aku kepada anakku ikhlas kerana-Mu. Sebab kita bimbang, kita menagih kasih sayang anak, sebab kita sayang anak kita tu bukan kerana Allah. Sebab kita nak balasan daripada anak kita, balas balik kasih yang kita bagi dengan kita nak perhatian daripada anak. Takut kita jadi ibu yang rugi, bapa yang rugi sebab menagih daripada seorang anak. Biarlah kita menagih kasih sayang Allah. Ya Allah, biarlah dia anakku ini tak ajak pergi ke Turki, tak ajak pergi ke Australia, dia pergi dengan anak-anak, cucu, kecil hati lah ya Allah. Kita sebagai ibu kadang kecil hati kan, anak tak ajak kita pergi honeymoon, kita kan sakit lutut. Ya Allah, kena sedar dirilah kan. Sikit lutut, dia orang nak berjalan, orang muda bawa anak-anak kan payah. Kita pula duk sebut-sebut, dia orang pula pergi dalam keadaan kita tak retorkan, dia orang susah hati. Betul kan? Allah sedang uji kita juga. Sebab tubuh badan ni kan antaranya pernah ditanya oleh Nabi SAW kepada malaikat maut, adakah kamu tak beri signal sebelum ambil nyawa? Malaikat maut kata, aku akan beri ya Rasulullah. Beri tanda-tandanya. Antaranya adalah sudah pun sakit-sakit pada tubuh badan. Masalah kita ni dah ada tanda cukup dah tu. Dah tak lama dah nak meninggal ni kan. Tapi masih lagi tak rasa kematian itu dekat. Masih lagi sibuk kan nak penatkan badan tu berjalan sana sini. Bukan saya kata tak boleh berjalan ya. Baru ada orang nak buat rombongan tu kan. Sudah tarik di. Subhanallah, berjalanlah di atas muka bumi Allah dengan cara yang benar mengikut sunnah Nabi. Usahalah sebanyaknya bila pergi berjalan ke mana-mana, untuk sebanyaknya singgah beriktikaf di rumah Allah. Sebab ramai bila berjalan, dia pilih di tempat-tempat yang mudah untuk salat, sedangkan ada masjid dan sebagainya. Okey, jadi itu cerita pasal saya dah cerita pasal jutawan tu, dah habislah cerita tu. Pasal tasawuf tadi. Okey, yang seterusnya as-safa, yang bermaksud yang ketiga. Maksudnya maksud tasawuf tadi, yang bermaksud kesucian hati dan bersih daripada sifat-sifat mazmumah. Pendapat ini dipelopori oleh Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bertepatan dengan definisi yang dinyatakan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Maksudnya memiliki hati yang suci dan bersih daripada sifat-sifat mazmumah. Okey. Dalam kitab ini juga ada menceritakan ada perbualan wali Allah dengan sahabatnya. Wallahualam wali Allah dengan wali Allah ataupun dengan sahabatnya. Sebab saya takut tak sempat nak baca sampai hujung, jadi saya terlintas, saya terus sebut. Satu ketika wali Allah ini dia uji dengan sakit. Lalu dia mengeluh. Aduh. Kita kalau sakit bunyi macam mana? Allahu Akbar. Ini tinggi lagi daripada wali Allah ni. Wali Allah tadi mengeluh. Aduh. Tapi jemaah di Al-Falah ni, ya Allah, Masya Allah, ni tak tahu makam mana ni. Allahu Akbar. Lalu sahabat ni pun tegur. Saya minta izin minum air sikit ya. Jadi wali Allah ni pun, sahabat dia pun tegur. Dia kata, wahai, saya tak ingat nama dia, nanti kalau jumpa kita baca. Wahai hamba Allah ataupun wali Allah, wahai syekh contohnya kan, tidak akan berada di tahap kecintaan kepada Allah selagi mana kamu mengeluh akan ujian Allah. Maksudnya ditegur wali Allah ni, sebab kamu mengaduh, aduh. Jadi kalau kamu mengaduhkan ujian Allah sakit ni, tak sampai tahap kamu ni mencintai Allah. Tahu tak apa jawapan wali Allah ni? Saya bila baca jawapan tu, ya Allah, meremang bulu roma. Jawapan wali Allah ini, dia kata, tidak sampai kecintaan yang benar-benar kepada Allah selagi mana kamu tidak menikmati ujian Allah. Macam faham tu. Rupanya yang dia mengadu-adu tu bukan mengadu sakit, mengadu nikmat. Macam kita minum air Milo ais kan, tak sedap sangat, air fresh orange. Tapi dapat air ni pun Alhamdulillah.
Kan? Fish orange. Kita minum sedap, fish orange pula segar. Minum, sedapnya. Soalannya aduh tu bukan aduh mengaduh macam kita, tapi aduh nikmat. Maksudnya dia sedang sakit, aduh, wah sedapnya sakit ni. Faham tak? Dia sedang menikmati sakit itu, benar-benar cinta, jatuh cinta kepada Allah apabila mula menikmati ujian Allah. Contoh bergaduh dengan suami. Wah sedapnya. Contohlah. Bila lama tak bergaduh dengan suami, bang, kenapa dah lama tak cari pasal? Contoh soalannya gitu. Bila sakit lutut, Allah sedapnya. Boleh tak sampai tahap tu, jauh kan? Ya Allah, sedap pula sakit buah pinggang ni. Takut nak bagi contoh pun takut, betul kan? Jauh sangat, kita jauh sangat. Tapi nak sebutnya sampai tahap mereka ini menikmati ujian Allah. Kita ni dalam tahap sabar. Sebab dalam sebut Allah tu pun belum tentu sabar. Allah, suami kata nak air. Allah. Orang tak nampak ke saya sakit ni? Rupanya Allah tadi bukan zikrullah. Tapi sebab nak ganti daripada mengeluh sebut Allah, Allah. Tapi kalau dia kuat, walaupun dia sedang sakit punya kepala, suami balik, bang nak air, boleh juga. Subhanallah. Itu menunjukkan dia antara mutiara tasawuf. Seseorang itu apabila diuji oleh Allah, keadaannya tak berubah, sama je. Sakit ke, sedih ke, sama je. Muka dia, senyum dia, payah nak buat ni. Masya Allah. Kita ni kalau dalam keadaan solehah kan, masa tenang memang nampak muka tu solehah sangat. Alhamdulillah, subhanallah, tenang semua kan. Tapi bila hati kita gundah lelana, Alhamdulillah, lain macam tu kan. Subhanallah, Allahu Akbar. Bila sebut Syekh Qadir Al-Jailani, saya ingat satu kisah dia yang masyhur. Satu ketika ada seorang wanita berfudah datang jumpa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini ulama tasawuf yang tersohor kan. Kemudian bila duduk depan Syekh Qadir Al-Jailani, lepas tu wanita ni pun kata, wahai Syekh, aku ingin bertanya satu soalan. Aku ingin bertanya kepadamu, wahai Syekh, sekiranya Allah izinkan, agama ini mengizinkan untuk aku buka penutup di wajahku ini, maka aku akan buka di hadapanmu, wahai Syekh, dan niscaya engkau akan melihat betapa indahnya ciptaan Allah terhadapku. Maksudnya dia wanita yang sangat cantik. Dia kata, kalaulah boleh diizinkan buka, aku ingin memperlihatkan keindahan wajahku. Namun begitu, wahai Syekh, dia bukan kata dia nak buka wajah dia ni. Namun begitu, wahai Syekh, suamiku tetap ingin bernikah lagi. Macam itulah soalannya. Walaupun dia ni cantik macam mana, cuba jadi isteri yang baik macam mana, tapi suami masih lagi berkeinginan untuk nikah lain. Bila Syekh dengar kata-kata wanita ni, Syekh pengsan. Kita yang tak faham ni kan pengsan. Syekh pun kalah. Subhanallah. Lepas dikejutkan, anak murid tanya, wahai Syekh, kenapa sampai kamu pengsan? Tahu tak apa jawapan Syekh? Syekh kata, sekiranya wanita ini tidak boleh diduakan oleh suaminya, sedangkan suami ini bukan miliknya, betul kan? Apatah lagi Allah tidak sekali-kali boleh menerima apabila kita menduakan Allah. Subhanallah. Dalam kita berdoa, dalam kita meminta, dalam hidup kita, kadang-kadang kita membesarkan manusia, betul kan? Besarkan suami, besarkan anak, besarkan diri kita sendiri. Bahkan ada kalam tasawuf yang lain menyebutkan apabila kita ada rasa syak dalam doa. Kan kita dah doa 5 tahun, Allah belum makbul, timbul rasa, ya Allah kenapa tak makbul. Terlintas tu, itu dah dikira melakukan syirik kepada Allah. Na'udzubillah. Tapi syirik khafi yang tersembunyi. Tapi kalau lama-lama kita sentiasa rasa ragu-ragu. Sebab itu doa Allah janji, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Subhanallah, sadaqallahu azim. Allah sebut, apabila hamba-Ku bertanya tentangku, katakanlah aku sangat dekat. Aku pasti memakbulkan permintaan hamba-Ku apabila dia meminta. Itu janji Allah. Tapi bila kita minta 5 tahun Allah belum makbul, 10 tahun Allah makbul, belum makbul, kita kan ada rasa ragu-ragu. Sebab itu berhati-hati. Bila timbul ragu-ragu ini, kita bimbang, ada rasa tidak yakin dengan Allah. Tak yakin dengan Allah, tak yakin dengan janji Allah tadi, pasti makbul. Sebab itu ada kalangan sufi menyebutkan, selama mana hamba itu yakin dengan doanya kepada Allah, selama itulah doanya sedang dimakbulkan Allah. Faham ya maksudnya? Selagi mana kita tak hilang ragu, walaupun 5 tahun belum makbul, tapi sedikit pun tak ragu masa minta. Ya Allah, jadikanlah suamiku suami yang soleh.
Tapi saat dah 5 tahun suami dia belum solat lagi. Ya Allah, jadikanlah dia orang yang terikat dengan rumahmu, ya Allah. Solat di masjid, ya Allah. Jadikanlah dia orang yang terikat, suka pergi masjid. Dah doa 5 tahun, belum lagi suka dia pergi masjid. Tapi tak ragu sedikit. Sebab ramai mana orang bila dah lama kecewa. Saya dah berhenti dah ustazah doa untuk dia. Tak berubah juga kalau doa pun. Yakinnya kita. Sedangkan mungkin Allah beri. Sebab doa itu adalah satu ibadah kan. Antara sebesar-besar ibadah dalam agama kita adalah doa. 5 tahun Allah tangguh doa. 5 tahun dapat pahala berdoa. Kalau hari ni doa terus dapat, tak banyak pahala doa yang kita kumpul. Itu hikmah besar bila doa kita ditangguhkan. Ialah doa kita itu diberi pahala selama mana kita berdoa. Subhanallah. Okay, Dik. Ni keluar kod mana ni, Dik? Ada Facebook ke ni? Okay. Subhanallah, comelnya.